Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Ali Zakwan bin Mazlan dari Tasmo TV. Hari ini kami telah berada di Whitehall untuk majlis graduasi 2023. Di sebelah kiri saya merupakan seorang pelajar yang mendapat nilai sempurna dalam semua mata pelajaran. Bersama dengan dia, sila perkenalkan diri anda. Hai kawan-kawan, nama saya Chan Shi dari kelas 5 Engineer. Okey Chua, saya ada soalan untuk awak. Bukan Chua, Chow. Oh sorry. Okey, soalan pertama, bagaimanakah perasaan anda setelah menerima anugerah tadi? Saya berasa sangat gembira kerana saya dapat menerima sijil saya tadi sebab saya sudah gigi berusaha dalam segi akademik dan juga kokurikulum juga. Baiklah. Soalan kedua, apakah harapan anda dalam peperiksaan SPM nanti? Harapan saya dalam sijil SPM nanti ialah mendapat semua A. Begitu. Baiklah, soalan ketiga, apakah nasihat anda untuk rakan-rakan yang lain? Nasihat saya untuk rakan-rakan yang lain ialah teruskan usaha anda untuk mendapat keputusan yang lebih cemerlang dan juga tidak mudah berputus asa. Baiklah, okey, untuk soalan yang terakhir, pesanan untuk adik-adik di Tasmo itu. Pesanan saya untuk adik-adik yang kat Tasmo ialah saya berharap agar mereka terus usaha untuk mengharumkan nama baik sekolah kita dan juga menghormati orang-orang yang lebih tua daripada kami. Sekian, terima kasih. Tasmo, bring out the best. Apakah pesanan anda untuk SPM yang akan datang? Belajar dengan bersungguh-sungguh, buat banyak latihan dan dengar yang nasihat yang cikgu pesan. So, boleh dapat keputusan cemerlang.
apakah pesanan Puan untuk SPM yang akan datang? Okey, pesanan saya untuk anak-anak TASMO, semoga sukses dalam SPM 2023 and good luck untuk semua. Okey, itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.